Nope. So, hi guys, welcome back to my channel. So, plan kita hari ni adalah untuk, tak ada plan pun. Actually, I nak buat video TikTok yang Don't Rush Challenge tu dengan kawan-kawan I. Diorang paksa I buat TikTok. So, takkanlah I nak membazir buat makeup semata-mata untuk TikTok kan. Mestilah ada tutorial untuk korang. Bukanlah tutorial pun, saja nak tunjuk-tunjuk supaya I tak rasa membazir sangat I buat makeup tu untuk TikTok. So, kita tengok je lah makeup yang macam mana I akan buat nanti. Okay? So, stay tuned. So, first of all, kita akan buat kini dulu. Okay, sebabkan my eyebrow pencil dah habis, tak sempat beli sebelum PKP hari tu. So, kita akan pakai eyebrow gel je.
that's the final look. I just pakai my ini neck. Oh. Where's the lubang? So I just get to punch me. Subscribe, okay?